Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami daripada Grup G ingin membentangkan tentang projek akhir kami daripada projek yang kami lakukan iaitu FEA, Analysis of Bike Frame. Ahli kumpulan kami iaitu yang pertama Muhammad Zulfadli, Muhammad Akil dan saya Muhammad Iqbal. Seterusnya iaitu boundary condition. Kami memilih tiga boundary condition iaitu yang pertama steady state pedaling, kedua speeding dan yang ketiga static start up. Okey, untuk steady state pedaling, kami telah meletakkan fixed support pada depan dan belakang, lalu kami letakkan force pada bahagian pedal sebanyak 150 N dan seat sebanyak 680 N. Yang kedua, speeding pula kami meletakkan force sebanyak 736 N dan fixed support dalam keadaan yang sama. Yang terakhir, static state start up. Force kami letakkan pada bahagian seat untuk semua force iaitu 736 N kerana basikal dan penunggang berada dalam keadaan pegun. Seterusnya, equivalent stress result. Yang pertama, steady state pedaling. Cost yang kami dapat iaitu 8.32 MPa, fine 8.19 MPa dan verification error 1.6%. Yang kedua, speeding. Cost 6.37 MPa, fine 6.32 MPa, verification error yang kami dapat 0.8%. Yang terakhir, static startup. Cost 9.23 MPa, fine 9.06 MPa. Verification error yang kami dapat iaitu 1.9%. Seterusnya, total deformation displacement. Yang pertama, static start up. Max yang kami dapat iaitu 1.28 kuasa 10 negatif 5 meter. Speeding max 6.5 kuasa 10 negatif 6 meter. Yang terakhir, steady state pedaling, max yang kami dapat 1.05 kuasa 10 negatif 5 meter. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya Muhammad Zufadil Haikal bin Muhammad Zubir akan menyambung pembentangan daripada Iqbal, iaitu seterusnya ialah safety factor untuk bahagian speeding. First sekali, kami telah meletakkan sebanyak 1000 N kepada safety factor speeding dan mendapat average sebanyak 15. Seterusnya, kami meletakkan 50,000 N dan mendapat average sebanyak 10.56. Lalu, kami meletakkan 100,000 N dan mendapat average sebanyak 7.49. Yang kedua terakhir iaitu 150,000 N dan mendapat sebanyak 5.79 untuk average. Akhir sekali, kami telah meletakkan force sebanyak 200,000 N dan mendapat average sebanyak 4.74. Di sini, kita boleh melihat bentuk graf yang terhasil untuk speeding agak menurun disebabkan oleh kami punya material ataupun daripada kami punya design, iaitu berbentuk solid. Ini apa, doktor pun suruh ubah semua ni. Seterusnya, safety factor untuk steady state pedaling. Steady state pedaling yang kami telah buat dan mendapat average sebanyak 15 dan meletakkan force sebanyak 1000. Seterusnya, 50,000 N, kami mendapat average sebanyak 11.37 dan seterusnya 100,000 dan mendapat average sebanyak 6.86. Seterusnya ialah 150,000 dan mendapat average sebanyak 5.37. Yang terakhir sekali ialah 200,000 N dan mendapat average sebanyak 4.45. Di sini kita boleh lihat bahawa
safety factor yang terhasil agak memberangsangkan dan tidak bahaya kepada pengguna ataupun ataupun rider yang akan menggunakan basikal ini. Untuk safety factor yang terakhir, iaitu dalam kedudukan static start up, kita telah meletakkan force yang sama. Lalu kita mendapat average 15, 8.93, 6.23, 4.87 dan 4.04. Dalam keadaan ini juga, kita telah mendapat safety factor yang memberasangkan dengan keadaan keadaan basikal yang berwarna kuning di tengah, di bahagian tengah basikal, dan berwarna biru di bawah bahagian frame basikal. Tetapi pada bahagian pada bahagian seat, kita dapat lihat bahawa berwarna merah. Ini adalah disebabkan sebahagian mendapat banyak force pada kedudukan tersebut. Akhir sekali, iaitu conclusion. Conclusion, kita dapat mengetahui iaitu finite element analysis of the road bike frame confirm its structural integrity under various riding condition, demonstrating that stress level remain within safe limit. Critical stress point were identified at joint and connection, suggesting the need for careful manufacturing and quality control. The frame effectively dampens vibration, enhancing riding comfort, and the use of 800 series OCLV carbon material provide a beneficial combination of lightweight, strength and stiffness, supporting the aerodynamic design. The frame ability to handle occasional impact ensure rider safety and long-term durability, while the frame perform well further testing and design refinement. Focusing on critical stress area are recommended to enhance performance. Overall, the FEA analysis show that the bike frame meet performance and safety standard, guiding future improvement and for optical rider experience. That's all for our presentation. Life is like a coin. You can spend it any way you wish, but you only spend it once. Okay, thank you. Assalamualaikum.